Assalamualaikum, salam sejahtera. Terima kasih kerana telah memilih channel ini. Jangan lupa tekan butang like, komen, subscribe dan share berita-berita yang panas hanya di channel. Petaling Jaya Presiden PAS Abdul Hadi Awang sepatutnya mendedahkan individu yang didakwa memberi tawaran untuk parti itu menyertai kerajaan perpaduan, kata ahli Majlis Kerja Tertinggi UMNO Puat Zakarsyi. Sepatutnya Ustaz Hadi dedahkan sahaja pihak atau individu yang menawarkan kerjasama dalam kerajaan perpaduan, katanya kepada FMT. Puat turut berpandangan kenyataan Hadi itu sekadar provokasi untuk menjaga harga diri yang semakin tercalar kerana ditunggang Bersatu. PAS tidak perlu diajak pun, kalau PAS serius, jujur dan insaf betapa pentingnya kestabilan, PAS sepatutnya datang sendiri tanpa dijemput menyertai kerajaan perpaduan. Tinggalkan PN, daripada terus ditunggang Bersatu, lebih baik PAS bermaruah dengan sama-sama mewujudkan kerajaan stabil demi kesejahteraan rakyat, katanya. Puat mengulas kenyataan Hadi semalam yang mendakwa dihubungi orang tertentu beberapa kali menawarkan kerjasama dalam kerajaan. Walaupun mempersoalkan tawaran itu, Hadi dilaporkan berkata sepatutnya ia memberi kelebihan kepada PAS kerana mempunyai kerusi lebih banyak berbanding parti lain. Hadi berkata PAS sepatutnya diberikan peranan di hadapan untuk memimpin kerajaan kerana mempunyai lebih banyak kerusi. Katanya ketika ini pihaknya terbuka dengan mana-mana tawaran oleh sesiapapun, tetapi ia mesti tidak lari daripada prinsip matlamat dan hala tuju PAS. Sementara itu Puat yang juga adun rengit berkata, sebenarnya tawaran menyertai kerajaan sudah lama dibuat sebelum kerajaan perpaduan dibentuk, seiring titah yang di-Pertuan Agong untuk membentuk kerajaan baru dengan segera selepas PRU15. Cuma PAS dan Bersatu yang sombong. Mereka bermimpi di siang hari kononnya mempunyai bilangan mencukupi untuk membentuk kerajaan sendiri, katanya.